Terus trending di laman sosial hari ini, pengumuman mengenai teater komedi lawak ketiga. Penerbitnya Hans Isaac mengesahkan pertunjukan yang sepatutnya dipentaskan pada 3 hingga 6 Oktober depan di panggung Sari Istana Budaya terpaksa ditangguhkan ke Disember depan. Are you guys ready? Mahupun Hans masih belum membuat sebarang sidang media berhubung penangguhan tersebut. Rata-rata ramai peminat di laman sosial sudah pun berbual mengenainya. Menurut Hans, faktor utama ia ditangguhkan ialah bagi menumpukan perhatian kepada pementasan teater musical Supermog yang bakal menemui peminat pada November depan. Kepada peminat yang sudah membeli tiket awal, boleh menukar tiket kepada tarikh baru atau mendapatkan semula wang anda dengan bayaran penuh. Program Lawak Ketiga mengekalkan pelawak Haris Iskandar dan Nabil Ahmad selain menampilkan muka baru di pentas iaitu Kumpulan Jambu dan Douglas Lim. Peminat yang ingin menyaksikan Lawak Ketiga boleh mendapatkan tiket dengan harga RM43 hingga RM193 dengan melayari laman www.tiket2u.biz atau datang terus ke kaunter Istana Budaya. Sia-sia kau datang nak. No?